كمل. Tak boleh ambil air ni lu. Ha? Wih, tak lepas ke? Oh, ya. Ada? Alhamdulillah, saya elok. Itu kan tak ada perpahan ke lagi. Lari masuk lagi. Saya elok kat sini lah. Betina ni. Betina lagi. Tunggu kamera ni. Tak ada, tak ada kamera. Ha? Tak ada kamera. Akhirnya. Oh. Akhirnya. Alhamdulillah. Sejuk idaman. Faham. Mantap. Mantap mas bro. Akhirnya tetiak juga bida. Hoi. Video? Eh rekam? Ah kamera. Bye, screenshot ni. Okay lah. Sweet oh. Akhirnya, apa kali? Try. Adik. Lek. Bibi. Oh, nak teman. Nak teman, guys. Anak. Hmm.